Apa hukum sapu muka selepas salam? Oh, ada lagi. Ada masalah masjid ni. Nampak? Ha. Saya dulu belajar fiqh Wahabi lama. 4-5 tahun duduk main fiqh dia. Bang, dengan kitab-kitab fatwa dia. Nah, ha, 5 orang mufti dia. Kita mengaji. Nah, ha. Fiqh Wahabi faham? Mengaji kitab-kitab turah dia. Dia ginilah, kita nak tanya. Lepas pada semayang. Semayang ni daripada takbir sampai salam. Betul atau tidak? Betul lah. Semayang ni maknanya af'alun wa aqwalun muftatahatun bi takbir wa muhtatamatun bi taslim. Arti semayang ialah perbuatan dan perkataan yang mula dengan takbir dan selesai dengan salam. Faham lagi? Bila habis dah salam, selesai lagi semayang. Soalan dia, lepas salam boleh tak sapu muka? Baik, soalan kita balik. Dah kalau salam dah, habis dah lagi semayang? Soalan mudah. Lembu dia jawab. Dah salam dah, habis dah lagi semayang? Habis dah lah. Baik, soalan saya pada kamu pula. Jadi kamu yang akan jawab. Boleh tak sapu muka lepas salam? Kamu jawab. Jangan jawab lagi, nak tanya dulu. Lepas kita salam semayang. Faham tak lagi? Habis dah salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh tak sapu masjid? Boleh tak sapu masjid? Boleh. Dah kalau masjid boleh sapu, takkan muka dari sapu bodoh? Ha, faham? Ha, tu jelas. Tu pekah orang panggil. Faham lagi? Nah, ha. Cipang bodoh tu sikit. Nah. Masjid boleh sapu, muka tak boleh sapu. Binawe tu.